Jangan ambil bakul lah. Okay. Nampak? Jom. Tarik sikit je. Okay, ready? Jom. Tarik sikit. Yep. Good. Okay. Go, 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 go. Okay, stop. Ini. Itu ilmu kita dah ini lah. So, itu direction kena awal. Betul siapa ada orang muka poin ni? Yeah.
Tak.
Okey, sini ah. Eh, jangan. Sini, sini. Buka ni.